Assalamualaikum kepada Cikgu Rohana. Okay. Kelas A dapat soalan nombor 4 ni. Dan saya akan explain cara saya menjawab. Okey, sebelum tu saya akan buat magic. Daripada tak ada ni, saya akan jadi adakan jawapan tu. Okey, 1 2 3. Okey. So, ini soalan pertama. Ditanya apa potential difference dekat apa ni, dekat infrared sensor punya yang dekat sini, tapi dia dah bagi W ni, dia punya potential difference ialah 2 volt, dia dah bagi kat sini. So kat sini kita tahu dia dah 12 volt, so kalau parallel dia kena sama dia punya voltage. So kat sini dah 2 12, tolak 2 akan dapat 10 kat sini. So jawapan dia 10 ni. Dia bagi tahu ciri-ciri bila high resistance, dia high resistance bila surrounding ada, and low resistance bila surrounding bright. So itu adalah ciri-ciri light dependent resistor. Soalan seterusnya, dia tanya apakah komponen S. Sini kat sini. Saya jawab relay switch. Soalan yang bawah ni, dia tanya what component X is. S is necessary in the circuit. Yang paling penting sebab to switch on the secondary circuit that uses high voltage. Soalan seterusnya, truth table. So dah bagi key kat sini. Bila dark, the high input, so 1. Bila bright, low, 0. Bila ada orang lalu, high, 1. Bila tak ada orang lalu, low, 0. Bila switch on, high, 1. Bila switch off, low, 0. So yang first ni, dia kata bright. So bila bright, low input, so 0. Bila tak ada orang lalu, 0. Lepas tu bila tak ada orang lalu, so bright, so maksudnya switch tu dia off, so 0. Yang kedua, dia bright, so low input, 0. Lepas tu ada orang lalu, jadi 1. So macam mana nak tahu output dia 0 ke 1? Secara logiknya, bila ada waktu tu bright, takkanlah benda tu nak menyala, so 0. Seterusnya dark, so high input 1, tak ada orang lalu, 0. Bila tak ada orang lalu, buat apa lampu tu nak menyala, benda tu nak menyala kan? So ini ni low input, so 0. Yang akhir dia sekali dark, so high input. Seterusnya ada orang lalu, so dia high input juga, so 1. Bila dark pasal ada orang lalu, mesti benda tu akan menyala, so switch on, so 1. Lepas tu dia tanya apa logik gates yang dia guna. So kita nampak kat sini 0 0 0. Kalau kita assume Y sama dengan A darab B, so 0 darab 0 0 0 darab 1 0 1 darab 0 0 1 darab 1 1. So jawapan dia AND gate. Okay, yang bawah ni dia suruh lukis AND gate. Ni bentuk dia. So kat sini ialah input, kat sini output. Dah siap.